Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ainu Madia Uzma binti Kamaru Izma dari Sekolah Menengah Kebangsaan Semarang kod JEA 0013 ini mengulas sebuah buku. Buku yang saya ingin ulas pada hari ini bertajuk Dears. Buku ini telah dicipta dan ditulis oleh Angel. Buku ini mempunyai 643 buah halaman. Buku ini mengisahkan tentang seorang wanita bernama Norisa Rose yang mengalami kemalangan yang teruk dan koma selama setahun. Bila beliau sudah dari koma, beliau telah disahkan menghidap amnesia. Semasa beliau mengalami amnesia, beliau telah dijaga oleh bapanya. Apabila bapanya meninggal dunia, beliau terpaksa bekerja untuk menyara diri sendiri. Beliau bekerja sebagai pembantu di rumah seorang CEO. CEO tersebut bernama Dio Hans. Dio Hans merupakan seorang yang berwatakkan dingin, dan Nuraisa seorang yang berwatakkan ceria dan sopan santun. Semasa bekerja di sana, Nuraisa Rose berasa sangat dekat dengan Dio Hans seperti mempunyai hubungan yang rapat pada masa sebelum beliau mengalami amnesia. Contohnya, Dio Hans memberikan layanan yang istimewa kepada Nuraisa Rose yang tidak pernah diberikan kepada pekerjanya yang lain. Itu menimbulkan tanda tanya kepada Nuraisa Rose. Semakin lama beliau bekerja di sana, sepanjang beliau bekerja di sana, sedikit sebanyak beliau mengetahui tentang latar belakang diri beliau sebelum beliau mengalami kemalangan dan menghidapi amnesia. Sepanjang beliau bekerja di sana, beliau selalu bermimpi tentang perkahwinan beliau dengan seorang lelaki, tetapi mungkin lelaki tersebut tidak kelihatan dan kabur. Pada suatu hari, Dio Hans memanggil Nuraisa Rose untuk ke ruang tamu untuk memberitahu perkara yang sebenar. Nuraisa Rose berasa sangat terkejut apabila mendengar berita yang disampaikan oleh Dio. Berita yang mengejutkan itu ialah Dio Hans sebenarnya merupakan suami Nuraisa Rose sebelum Nuraisa Rose hilang ingatan. Nuraisa Rose dan Dio ni sebenarnya ialah pasangan kasih sejak dari universiti lagi. Mereka belajar bersama-sama di luar negara dan di situlah mereka mengenal antara satu sama lain. Nuraisa Rose berasa sangat bersyukur kerana telah mengetahui perkara yang sebenarnya. Jadi betullah apa yang dirasakan Nuraisa Rose apabila berdekatan dengan Dio Hans. Okay, pengajaran yang saya dapat daripada novel ini ialah sebenarnya apa yang berlaku ke atas muka buminya semuanya adalah di atas kehendak Allah. Jadi kita ni sebagai manusia hanya mampu merancang dan Allah yang menentukan. Pengajaran lain yang saya dapat apabila membaca novel ini ialah kita tidak perlu melihat perwatakan seseorang itu, kerana mungkin dalam perwatakan seperti Dio Hans kan seorang yang dingin kan, jadinya tak sangkalah dalam dingin-dingin dia tu ada juga kelembutan dia. Layanan dia dengan Nuraisa Rose sangat lembut kan, sangat baik. Itu saja perkongsian saya sepanjang pembacaan dan pengkajian saya tentang novel Dio Hans ini. Novel ini sangat memberi manfaat kepada saya. Itu saja daripada saya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.